Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari mukadimah dari kita ya di bawah Yamas Indonesia itu pertumbuhan kita. Yamas Indonesia adalah pertumbuhan ahli sufi yang udah bermakrifatullah, Yamas. Dan ini buku kita diterbitkan, baru dijual. Ini buku yang baru, kita ada buku-buku yang lama pun ada. Ini ya diterbitkan oleh Pak Suharyono. Kalau nak dibeli di luar ada ya. Ini buku pertama, akan dituruti dengan buku kedua. Ini asas-asas makrifatullah. Kedua, kita ada kelas-kelas bimbingan kita. Hari Jumaat bahasa Malaysia dari jam sini ya, jam 9. Kalau di Malaysia jam 8 malam sampai ke 10 hari Jumaat. Dalam bahasa Malaysia, pensyarahnya jemaah kita saudara asri. Hari Sabtu, syarahnya disampaikan oleh dalam bahasa Indonesia, syarahan kita Al-Fadil Pak Deka. Hari Sabtu, jam 9 waktu Singapura, waktu Indonesia jam 8 ya, hingga 10. Hari Ahad pagi, Ahad sore jam 4 hingga 6 dalam bahasa Melayu Singapura oleh jemaah kita saudara Nasir. Dan di waktu malam Ahad jam 8 hingga 10 oleh orang putih, bahasa orang putih. Anda lihat yang duduk di sini. Lalu dalam bahasa Inggris ya. Jadi ada bahasa Singapura, bahasa Malaysia, bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Dan insyaAllah kita tidak lama lagi kita akan ada khusus untuk wanita. Itu kita punya jamaah Syarifah. Kita panggil Luli ya. Dia akan menyampaikan, nanti akan diberitahu bila mulai untuk khas untuk wanita. Lelaki pakai skirt pun nggak bisa. Untuk wanita, insyaAllah itu akan mulai tidak berapa lama lagi insyaAllah. Jadi kalau udah ikut ini, udah faham, sudah ada asas. Makrifatullah udah ada asas, bisa ikut sama ada mau Melayu Singapura, Melayu Indonesia, atau bahasa Indonesia, atau bahasa Inggris, boleh ikut. Ada waktu-waktunya malam, insyaAllah. Tadi ada lanjutan, terpinggir. Dan kita adalah ahli sufi. Dan walaupun kita bersyariah, tapi kita bukan ahli syariah. Kita mengajar ahli sufi, dia mengajar satu ilmu, iaitu ilmu ketuhanan. Ilmu ketuhanan. Kalau kita nak belajar syariah, macam-macam lah. Saya sendiri daripada University International Islam di Malaysia, saya belajar syariah, macam-macam perkara lah. Tapi kalau untuk ahli sufi, satu saja kita belajar, ilmu ketuhanan. Jadi ada yang sudah lebih 20 tahun dengan saya, lebih 15 tahun, 10 tahun. Satu perkara saja, ilmu ketuhanan. Kalian insyaAllah akan mengenal Allah lebih dekat. Itu pasal awaluddin ma'rifatullah. Awal ilmu mengenal Allah. Kita bukan tarikat, kita ahli sufi. Ahli sufi tidak perlu kepada kelayakan-kelayakan seperti Dr. Hondas ke, PhD ke, itu tak perlu. Rasulullah SAW mengajar atau memakrifatkan sahabat-sahabat
dan mereka semua belum beriman. Sayyidina Umar radhiyallahu an keluar dengan pedang terhunus membunuh Rasulullah dan dimakrifatkan. Dan Rasulullah bersabda, sebaik-baik umat adalah zamanku, zaman baginda. Dan ini orang enggak ada syariah, enggak ada apa, belum beriman ya. Lalu dimakrifatkan Rasulullah. Jadi jangan ingat mau makrifat mesti ilmu tinggi, meripu itu. Kita udah beribu kita makrifatkan. Kita udah mulai mengajar ini dari 1990 sampai sekarang. Alhamdulillah. Mereka bisa faham. Jadi jangan ingat, oh saya ini kurang syariah, tidak perlu. Pengorbanan sahabat-sahabat bila dimakrifatkan, bila turun ayat arak itu haram, maka dipecahkan pasu arak yang mahal-mahal dipecahkan. Kerugian sangat besar, tapi keimanannya kuat. Belakang istrinya ada 100 lebih, diceraikan tinggal 4. Sana nangis, sini pun nangis, tinggal 4. Karena keimanannya kuat. Tapi ini orang belum beriman dulu. Jadi jangan khawatir mendengar makrifat itu mesti. Itu fahaman tarikat. Kita bukan ahli tarikat, kita ahli sufi jalan nabi-nabi. Tarikat ataupun jalan wali-wali, mereka timbul di abad ke-3 Hijriah. 300 tahun selepas Hijriah, Rasulullah SAW tak ada, sahabat-sahabat pun tak ada. Mengikut Profesor Hamka Buya berkata, pada masa itu dibuat penyelidikan bagaimana membantu ummah mengenal Allah. Maka di situ masa itu 300 Hijriah timbul tarikat dalam masa itu ataupun jalan wali-wali. Dia ada satu pembaharuan, sesuatu yang baru. Tarikat mesti dibaiat, mana janji setia dan sebagainya. Kita tidak ada. Tapi kebanyakan yang faham lah sudah kenal Allah SWT. Maka sudah tawadu berubah menjadi seorang yang sangat takut kepada Allah. Dan seperti Imam Ghazali berkata, bila sudah kenal, maka yang tinggal ibadah. Itu ya, kita malam bangun tahajud sampai subuh. Lepas subuh kita puasa hari-hari. Saya cuma hari Ahad saja enggak puasa, pasal ada banyak walimah. Tapi kalau saya musafir, saya enggak puasa. Jadi di sini saya makan. Kalau di Singapura sudah puasa. Isnin sampai Ahad, dan banyak juga yang puasa. Pak Deka, Tuti, istri saya, ibu-ibu dan lain-lain. Pasal 5 hari yang enggak boleh puasa, 2 hari raya, 3 hari tasyrik. Kita ahli sufi. Jadi ditanya, bukankah baik puasa seperti Nabi Daud? Itu untuk ahli syariah. Kita puasa untuk menundukkan nafsu. Itu kita punya utama. Dan kita membaca Al-Quran atau menghayati Al-Quran itu sentiasa. Ya. Dalam Quran dan Sunnah Rasulullah pesan. Dan banyak bersedekah, hati mesti penuh dengan kasih sayang. Ya. Tak boleh dengki, khianat, tak boleh. Hidup sederhana, enggak usah materialistik. Kita ahli sufi. Dan sebenar-benar takut pada Allah. Itu bimbingan kita. Dan kita sentiasa zikrullah. Zikrullah mana ingat Allah, sentiasa ingat Allah. Dalam salat kita, di luar salat kita, dalam hidup keseharian.
kita ingat Allah dan Allah berfirman, kau ingat aku ingat kau. Dan Allah berfirman, dengan mengingati Allah hati menjadi tenteram. Dan Allah berfirman, hai jiwa-jiwa tenteram, kembalilah kepadaku. Ya? Jadi kita dapat pendekatan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jangan ingat kita udah berumur, saya enggak beritahu umur saya, rahsia. Jangan ingat kita udah berumur atau kanak-kanak enggak bisa faham. Kita udah buka kursus ini untuk kanak-kanak, bisa faham. Dan kita udah buka pengajian ini pada anak-anak mu'alaf. Belasan tahun mereka faham. Mereka kembali diajarin ibu bapanya tentang ilmu ini. Dan ibu bapa mereka minta ustaz buat satu kursus untuk kami. Dan saya buat untuk ibu bapa mu'alaf. Jadi kalian pun bisa mengajar anak-anak, sahabat-sahabat, kawan-kawan ilmu ini supaya mereka sedar Allah sentiasa melihat. Jadi kita membuat jahat susah ya. Di mana kamu memandang, di situ aku ada. Aku meliputi semua. Jadi bila kita menjadi orang macam pencopet, kau diketahui polis ada melihat dia enggak bisa mau mencopet lagi lah. Jadi kalau kita sentiasa itu Allah melihat kita, maka kita akan berubah. Jadi kadang-kali impaknya ataupun herdikan ilmu ini buat kita tersadar kepada kewujudan Allah. Di situlah kita mulai menangis. Pasal kita buta. Bila kita sedar, ya Allah, rupanya kita sentiasa dilihat oleh Allah. Itu buat kita duduk dan menangis. Ya Allah, kenapa aku buta? Di situ datang perubahan diri. Sehingga orang yang berdekatan dengan kita, yang sekeliling kita, yang mereka heran melihat perubahan diri kita. Orang yang dulu ya jahil sudah mengetahui banyak tentang Allah. Orang yang dulu hidupnya tak terkawal sudah jadi tawadu dan sebenar-benar takut pada Allah. Orang yang sombong bongkak menjadi orang yang sangat menghormati orang lain dan rendah diri. Perubahan mendadak dan mereka kuat ibadah kepada Allah. Tidak tinggal salat dan akan mengerjakan ibadah-ibadah sunnah. Ini ahli sufi. Dan sentiasa dia rasa Allah melihat dia. Sentiasa. Ini ilmunya, impak. Ini yang pagi ini insyaAllah kalian bisa marifat. Dan di sebelah sore nanti, sudah mengenal Allah, kita juga akan belajar tentang af'al dia, perbuatannya. Kenapa mesti ada tsunami berjuta mati? Kenapa mesti ada gempa bumi? Seperti di Cianjur baru, beratus mati. Kenapa mesti ada air bah? Ada penyakit kanker, leukemia. Kenapa mesti ada ini? Kalau Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ya. Ini yang pertanyaan-pertanyaan yang bergeligah di dunia barat yang enggak bisa dijawab oleh ahli syariah dari kaum Yahudi dan dari kaum Nasara, maka syariah mereka hilang. Ummah mereka meninggalkan syariah Yahudi dan ummah Nasara meninggalkan syariah Nasara. Kerana Tuhan yang di dalam Taurat, Tuhan yang di dalam Injil
bagi mereka adalah Tuhan yang sangat zalim, menciptakan manusia untuk dimasukkan dalam neraka dan diseksa kekal. Dosa tak sampai setahun pun diseksa kekal. Dibakar, dihidupkan, dibakar, dihidupkan, dibakar, dihidupkan selama-lamanya. Jadi mereka tinggalkan agama-agama ini. Gitu ya, ini pendeta dari Kristian, dia berkata pada saya, kalau Tuhan kamu sama Tuhan kami sama, saya mengharap kamu berjaya, karena kami enggak percaya. Bila kami cakap pasal Tuhan, semua enggak mau menerima, maka mereka lari daripada agama. Itu pasal hilang agama Syariah Yahudi, kekosongannya masuklah Zionis ya. Israel sekarang di bawah Zionis yang sangat zalim. Syariah sudah hilang. Dan hilang Syariah Nasarah, masuk ahli-ahli politik, dan dunia ini huru hara hingga sekarang permainan politik. Pasal kekosongan itu dimasuk penuhi dengan ahli-ahli politik. Dan Rasulullah bersabda, kamu akan ikut umat-umat terdahulu, yaitu Yahudi dan Nasara. Tapak demi tapak, dan bila mereka masuk ke lubang biawak, kamu akan masuk bersama. Syariah kita pun akan terbengkalai seperti syariah Yahudi dan Nasara. Sehingga dengan mazhab-mazhab pun tidak ada kedamaian. Mazhab Salafi ke Wahabi tidak boleh terima mazhab dari ahli Sunni yang lain. Dan selalu jadi pergaduhan di Malaysia pun kita tengok. Dan mereka enggak bisa jawab soalan-soalan ini di international arena. Mereka enggak boleh jawab yang pertanyaan-pertanyaan yang saya keluarkan tadi. Kenapa mesti ada gempa bumi, tsunami, penyakit-penyakit ini? Kenapa Allah sangat zalim? Kenapa Allah suka menyeksa? Kenapa mesti orang perempuan banyak dalam neraka? Kenapa orang perempuan tidak disuruh pilih mau jadi lelaki ke perempuan? Ini semua timbul tidak bisa dijawab. Ahli syariah mengatakan dosa jawab orang-orang ahli neraka ini semua. Kita enggak mau jawab. Perkataan ini, pertanyaan ini akan keluar, cucu cicit kita akan bertanya. Akhirnya syariah akan hilang seperti Rasulullah berkata, bersabda, kamu akan ikut mereka. Bila syariah Islam hilang, apa akan gantinya? Kitalah ahli sufi, ulama warisatul anbiya. Kitalah ulama yang pengganti Nabi, kerana setiap Nabi mengajar makrifatullah, mengenal Allah kepada umat dia. Pertama-tama, mengajar mengenal Allah dan menyembah Tuhan yang satu. Ini setiap 124,000 Nabi-Nabi mengajar umat mereka daripada Nabi Adam turun, mengajar manusia mengenal Allah dan menyembah Tuhan yang satu. Setiap Nabi. Dan kita juga ahli sufi, kita akan mengajar sahabat-sahabat, keluarga, anak-anak dan sebagainya. Awaluddin ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Tapi kalau kita tengok ahli syariah, kamu masuk Islam, dia ajarnya hukum hakam mazhab-mazhab masing-masing. Kalau di sini mazhab ahli Syafi'i, mazhab Syafi'i. India Hanafi, itu masuk Islam diajar itu, tidak diajar mengenal Allah.
Di atas sikit Hambali, atas sikit Maliki, Wahabi dan Salafi diajar. Tidak diajar mengenal Allah. Tapi Yamas Indonesia, Yamas mana Yayasan Ma'rifatullah sedunia, kita mengajar manusia awaluddin Ma'rifatullah. Ya. Dan kita sudah beribu ya, kita sudah alhamdulillah memakrifatkan. Tidak susah, kanak-kanak pun bisa faham. Ya. Jadi jangan khawatir, tidak perlu kelayakan tinggi, tak perlu beribadah tinggi untuk ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah. Jadi Ibnu Abbas terkenal dengan dia tafsirnya, dan Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, ayat tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan menyembahku, maksudnya tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan memakrifat kepada kenal. Kalau kita, itu pasal Imam Ghazali berkata, wajib kamu mengenali siapa kamu sembah sebelum menyembahnya. Loh, kalau kita enggak tahu majikan kita ya, bagaimana ya kita kerja? Kamu kerja ya, majikan enggak tahu, Pak. Saya kerja, majikan enggak tahu. Jadi Imam Ghazali kan enggak bisa begitu ya. Mesti kenal siapa kamu sembah sebelum kalian menyembahnya. Wajib. Itu awaluddin ma'rifatullah, itu jadi rukun Islam. Pertama-tama percaya Tuhan yang satu. Ya. Pertama-tama. Jadi itulah pengajian ahli sufi, ilmu ketuhanan. Kamu boleh tanya orang yang sudah 30 tahun belajar dengan saya. Ingat saya sudah mengajar 1990 ya. Dan ada yang 15 tahun, 20 tahun. Ini saja yang diajar, ilmu ketuhanan. Jadi kalau tiap kali kita belajar tentang satu perkara, tentu kita jadi ahlinya. Atau orang yang sangat pengetahuan tentang Allah. Bertahun-tahun belajar satu perkara, ketuhanan. Inilah dunia ahli sufi, dunia ahli ketuhanan. Kita berbeza dengan tarikat. Tarikat adalah jalan wali-wali. Kita jalan nabi-nabi, dan kalian usah terperanjat ya. Dalam buku-buku saya mengambil rujukan daripada Injil Kristian. Saya mengambil rujukan daripada Torah dan Zabur. Karena kita tasawuf jalan nabi-nabi. Setiap nabi mengajar tasawuf. Tasawuf itu ialah dalam tasawuf ilmu ketuhanan, mengenal Allah. Jadi kenapa ya Ustaz pakai Injil, Torah? Kita tasawuf jalan nabi-nabi. Bukan Nabi Muhammad saja. Nabi Muhammad baru yang penghabisan. Nabi Isa tasawufnya pun sangat keras. Nabi Musa pun sama. Tasawufnya. Setiap nabi mengajar manusia mengenal Allah. Itulah tasawuf yang ilmunya adalah ilmu ketuhanan. Itu saya nak menjelaskan supaya kalian faham apa itu dunia ahli sufi, apa yang ilmu yang nak disampaikan di sini. Tapi kalau mau tahu pasal syariah, ya belajar syariah, saya enggak larang. Tapi kalau mau bertanya syariah dengan saya enggak mau jawab. Ya. Kan? Ustaz, bagaimana nisabnya mau kita mau buat zakat? Ya, saya enggak mau jawab. Ustaz, bagaimana rukun-rukun ini? Kita mengajar ketuhanan. Ya, kalau udah itu mau belajar syariah ya gampang saja, silakan. Ya, tak ada susah. Tapi udah kenal Allah, itu yang mustahab. Kita udah kenal Allah, itu yang mustahab.
Jadi itu secara mukadimah. Jadi kita akan mulai insyaAllah daripada slide. Ada slide ya? Ada ya, oke. Jadi kita mula dengan sejarah dulu. Sejarah dunia sufi, sejarah. Maka tidak dijadikan jin dan manusia melainkan untuk menyembah. Kan? Jadi ditanya apakah arti hidup? Arti hidup kita dijadikan Allah untuk mengenal dia atau menyembah dia. Mengikut Ibnu Abbas tafsirnya ayat ini melainkan untuk bermakrifat kepadaku. Menyembah tu kita mesti kenal sebelum kita sembah. Ya. Jadi kita dijadikan Allah untuk mengenal dan menyembah Tuhan yang satu. Karena itu Imam Ghazali berkata wajib kamu mengenali siapa kamu sembah sebelum menyembahnya. Ya, itu pasal awaluddin ma'rifatullah. Dan apa ini Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, kalau kalian enggak makrifat, maka ibadat kalian enggak sempurna. Kalau kalian tidak makrifat. Ini pandangan Syekh Abdul Qadir Jailani yang terkenal. Jadi itu pasal ulama yang dahulu, ulama yang sekarang, terutama ulama-ulama dari dunia ahli sufi menekankan awaluddin ma'rifatullah, mengenal Allah. Malahan nanti kita lihat Rasulullah pun mengingatkan sahabat supaya makrifatkan orang yang mau meluk agama Islam. Yang meluk agama Islam, makrifatkan dulu sebelum beritahu salat 5 waktu itu wajib. Itu makrifat sangat mustahab untuk kalian makrifatkan anak-anak, cucu-cucu, adik-beradik, sahabat-sahabat, kawan-kawan. Makrifat. Kalau mereka enggak mau terima, enggak mengapa. Seperti Rasulullah, tugas kita warisul anbiya menyampaikan. Kalau Allah mau satu dunia tu makrifat bisa. Kerja kita menyampaikan. Jadi kita tengok pertama yang makrifatkan manusia adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana pentingnya, mustahaknya ya makrifat ni kepada manusia. Bagaimana kamu menyembah Tuhan yang kamu tidak kenal? Nanti di belakang hari kita bisa beritahu dengan Allah, ya Allah, kami enggak menyembah kamu karena kami enggak kenal. Jadi jangan seksa kami. Wah, enggak bisa kita berkata begitu. Karena yang pertama-tama mengajar kita mengenal Allah atau makrifatkan kita adalah Allah sendiri. Di dalam alam azali sebelum kita lahir. Kita tengok di surah Al-A'raf ayat 172. Bismillahirrahmanirrahim. Allah berfirman, Alastu bi rabbikum. Bukankah aku Tuhanmu? Maksudnya, aku sudah kenal, aku sudah dikenalkan. Maka apa kita jawab? Bala, benar ya Allah, benar. Kaulah Tuhan kami. Dan Allah mengambil kesaksian. Mana dituliskan ikrar kita yang kita sudah kenal dia. Dan dituliskan menjadi satu penulisan atau satu ikrar kenyataan yang kita sudah kenal dia. Dan itu Allah buat begitu supaya kamu tidak di belakang hari yang mengatakan aku tidak menyembahmu kerana aku tidak kenalmu. Atau kamu tidak akan berkata aku mengikut ajaran nenek moyangku. Mengapa aku mesti dipersalahkan? Tak bisa. Setiap jiwa di alam azali sebelum dilahirkan sudah dikenalkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebelum kita dilahirkan. Jadi bila kita dilahirkan, setiap anak Adam lahir Muslim. Setiap Adam lahir Muslim. Inilah Rasulullah bersabda,
Hadis Qudsi, aku ciptakan hamba-hambaku dalam keadaan Muslim semuanya. Kemudian syaitan mendatangi lalu menyimpang mereka dari agama mereka. Setiap anak Adam lahir dalam keadaan Islam, maka kedua orang tuanya yang menjadikan mereka Yahudi, Nasara dan musyrik. Semua dilahirkan Islam kerana sudah dikenalkan. Tapi bila kita lahir dan keluarga yang bukan Islam, kita dilahirkan membesar menjadi bukan Islam. Yang kita alhamdulillah yang dilahirkan dalam keluarga Islam membesar menjadi orang Islam. Ya. Maka bila kamu lupa akan pengenalan yang Allah beri di alam azali, kamu lupa, maka Allah lupakan kamu. Lupakan kamu. Tapi Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maka dia hantar 124,000 nabi-nabi untuk bantu kita yang sudah terlupa ini. Itu Allah berfirman, jika datang kepadamu petunjukku, 124,000 nabi-nabi, termasuk rasul-rasul yang penghabisan Rasulullah. Lalu barang siapa yang mengikut petunjukku, ia tidak akan sesat dan tidak akan celaka. Dan inilah tasawuf jalan nabi-nabi. Okay? Nabi-nabi yang permulaan yang mengajar, kita tengok di sini, daripada Allah, kita sudah lupa di antara nabi-nabi, lebih dari 124,000 nabi-nabi, termasuk rasul-rasul, dihantar kepada kita untuk mengenal Allah semula, mengingatkan kita kepada Allah. Jadi, kalian yang sudah dapat ni ilmu, boleh mengesahkan. Bila kalian faham yang banyak tentang ketuhanan dan Al-Quran, ayat-ayat itu terbuka maknanya pada kalian. Satu masa enggak tahu, lagi satu masa bila sudah tahu yang banyak tentang ketuhanan, ayat ketuhanan aku yang zahir, aku yang batin, maha besar, terbuka rahsianya. Ayat-ayat ini mempunyai rahsia terbuka. Jadi ada jemaah berkata, Ustaz, satu saat saya enggak tahu apa-apa tentang Tuhan. Lagi satu saat saya tahu banyak, Ustaz sudah faham. Ini dia. Pasal kita lupa. Sudah diberitahu kita lupa. Jadi saya bukan mengajar saja, saya menolong kalian untuk mengingat kembali. Baru bila buka Al-Quran, baru faham. Sehingga satu qari dari Malaysia, dari Johor, ya, hafiz Quran dan hadis. Bila dia sudah mengenal Allah, maka dia jumpa saya, Pak Ustaz, ya, saya enggak bisa jadi qari lagi. Kenapa ya? Bila saya baca Quran, saya nangis. Saya baca Quran, saya nangis. Jadi dikata, kamu mau baca Quran, kamu mau nangis. Saya tidak dibenarkan lagi menjadi masuk peraduan membaca Al-Quran. Saya banyak menangis kerana apa yang saya baca itu terbuka rahsia-rahsianya di sebalik ayat-ayat ini. Sesudah makrifat. Seperti mutiara jatuh, saya kutip. Itu buat saya nangis. Dulu ya saya buta. Ya sudah faham. Jadi minta nasihat saya kata okey, kalau kamu enggak bisa jadi qari, cuba mengajar orang membaca Quran. Di sini kita pun ada Ustaz Jaspan di sini, dia pun mengajar Quran. Sistem dia pun baik. Jadi Ustaz Johor ni dia mulai. Dan dia enggak tahu dalam jamaah ada yang mengikut pengajaran Al-Quran ini. Ada yang orang besar ya di Malaysia, kaya. Jadi orang ini pun makrifat. Masa dia buka rahsia ini, Quran, bila dia mengajar. Orang ini sangat gembira dengan ilmu. Maka dihadiahkan Ustaz ini sebuah madrasah. Wah, besar. Ya. Dan kamu itulah siapa yang
datang buka tu madrasah potong ribbon yang kamu tengok depan ni. Dia jemput saya, Ustaz, datang ya potong ribbon. InsyaAllah. Dia potong besar madrasahnya. Ya. Jadi kita cakap ini di Solo, ada satu orang dengar, Ustaz, saya mau kasih tanah pada Yamas. Alhamdulillah. Untuk dibinakan bangunan Yamas. Alhamdulillah. Jadi ini ilmu, insyaAllah lah kalian bisa faham ya. Jadi 124,000 dihantar, Nabi-Nabi dihantar untuk mengenalkan manusia kepada Allah, mengingati, mengimbas kembali pengenalan yang Allah beri semasa alam azali dan penghabisan Rasulullah. Nabi-Nabi, penutup Nabi-Nabi, khataman Nabi, Rasulullah. Dan tak ada Nabi-Nabi baru di antara. Dan Allah jelas, semua Nabi dihantar kepada umat dia untuk mengenalkan Tuhan yang satu. Kan? Iaitu, kami tidak utuskan seorang Rasul sebelum kamu, melainkan untuk menyampaikan satu wahyu. Iaitu, tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Setiap. Jadi kita pun begitu juga, ya, mengenalkan orang. Dan kamu lihat, umat yang terbaik adalah di zamanku, zaman Rasulullah. Ini orang belum beriman. Dimakrifatkan Rasulullah. Rasulullah makrifatkan mereka menjadi umat yang terbaik. Umat terbaik zamanku, zaman selepas mereka, zaman selepas mereka. Jadi kalian yang mendapat makrifat hari ini, bagi saya kalian dia yang terbaik dalam ilmu ketuhanan yang berjumpa saya dan makrifat di tangan saya, insyaAllah. Amin. Dan lepas itu bila kalian mengajar pada anak kalian, itulah umat yang kedua terbaik. Dan dia mengajar pada cucu, itu yang ketiga. Rasulullah kasih 3 generasi terbaik. Jadi kalau kalian faham, insyaAllah kalian dah bisa marifatkan anak dan cucu, insyaAllah. Jadi bila Rasulullah wafat, siapa yang marifatkan manusia? Sahabat-sahabat Rasulullah. Itu yang Rasulullah beritahu. Kalau kamu jumpa kaum Yahudi, pujuk mereka beriman kepada Allah. Mereka sudah beriman dan sesudah kamu memakrifatkan mereka. Itu apabila mereka telah mengenal Allah itulah makrifatullah. Dan sesudah mereka beriman dan mengenal Allah, sudah makrifatullah, maka beritahu salat 5 waktu itu wajib. Rasulullah pun menekan, pujuk kaum Yahudi. Mereka mau beriman pada Allah, dan setelah mereka mau beriman, makrifatkan mereka, kenalkan mereka pada Allah. Sesudah itu baru salat, beritahu salat 5 waktu itu wajib, iaitu syariah. Baru mengajar syariat. Okey. Selepas sahabat-sahabat tadi, maka yang menyampaikannya adalah arif billah, orang yang arif, yang berpengetahuan, yang spesialis, yang ahli dalam ilmu ketuhanan. Ini yang dipanggil arif billah. Allah, nabi-nabi, para sahabat arif billah. Ini yang Imam Ahmad Rafi'i berkata, cari orang ini, cari mereka sebelum mereka mati dan dengar syarahan mereka. Cahaya bicara, cari orang ini, cari. Dan masalah arif billah dia bukan macam tarikat. Tarikat kita boleh kenal mursyid sana, mursyid sana. Arif billah dia tidak mengenalkan diri dia sendiri, ya. Ya. Maka nasib kalian berjumpa dia, kan? Kalau tidak akan faham. Karena siapa ni arif billah?
Golongan ini mempunyai ilmu-ilmu ketuhanan dan tanda-tanda Allah. Hati mereka gedung ilmu Allah. Dia beri Allah rahsia-rahsia yang tidak diberikan kepada orang lain. Hati mereka itu dilapangkan untuk menerima rahsia-rahsia ini dan ilmu-ilmu yang tinggi. Bila saya bersyarah tentang Lauh Mahfuz, banyak sahabat-sahabat terperanjatnya. Saya bisa alhamdulillah menyampaikan dengan baik, sehingga dari Aceh pun turun ke Singapura, daripada Surabaya turun, daripada Hong Kong pun turun. Bagaimana ya kamu boleh memberi penerangan sungguh jelas tentang Lauh Mahfuz? Inilah hati mereka gedung ilmu Allah. Allah memberi rahsia-rahsianya. Hati mereka dilapangkan untuk menerima rahsia-rahsia dan ilmu-ilmu tinggi. Dan mengikut Syekh Abdul Qadir Jailani, mereka ibarat timbalan nabi-nabi. Tak ada nabi-nabi. Jadi, dan mereka tak boleh jadi nabi-nabi. Jadi Syekh Abdul Qadir mengatakan mereka boleh menjadi timbalan nabi-nabi. Mereka sentiasa mendapat taufik dan hidayah dari Allah yang Maha Agung. Kerana itu Imam Ahmad Rafi'i berkata, cari mereka sebelum kewafatan mereka. Syekh Abdul Qadir berkata, ilmu Allah yang pelik-pelik akan dapat diketahuinya dengan kurniaan Allah juga. Ya. Dan Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, Allah akan memimpinnya dan menghiasinya dengan pakaian cahaya ilmu Allah. Dan terbukalah kepadanya hijab yang melindungi rahsia-rahsia Allah yang Maha Agung. Dan mereka mendengar dan mengingat Allah sentiasa. Okay. Inilah arif billah yang mempunyai ilmu-ilmu Allah. Jadi daripada Allah turun kepada nabi-nabi, turun kepada sahabat-sahabat, turun kepada arif billah, mengajar ya, tentang ilmu ketuhanan. Dan tasawuf, pandangan tasawuf yang tertolak. Ya. Pertama, fahaman wahdatul wujud. Kalian mesti memfahamkan fahaman wahdatul wujud yang tertolak dalam tasawuf. Jangan mengikuti. Ini sudah ditolak oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Dibakahnya orang yang berfahaman wahdatul wujud. Dibakar hidup-hidup. Jadi kalian yang ikut ini. Sudah tertolak. Apa fahaman wahdatul wujud? Bila Allah firman kun, seluruh diri Allah menjadi ciptaan. Ciptaan itu Allah, keseluruhan ciptaan itu Allah. Allah itu ciptaan. Lagi sekali. Bila Allah firman kun, keseluruhan diri Allah menjadi ciptaan. Ciptaan itu, keseluruhan ciptaan itu adalah Allah. Allah lah keseluruhan ciptaan itu. Jadi ramai dalam satu. Satu dalam ramai. Semua ciptaan itu adalah penjelmaan Allah. Ramai dalam satu. Allah menjelma menjadi semua ciptaan satu dalam ramai. Maka tidak berbeza ciptaan dengan Allah. Maka datang sahabat bernama Ibnu Sabah. Dia berkata kepada Sayyidina Ali, engkaulah Allah. Dan maka Sayyidina Ali kata, siapa tu engkau? Makna engkau Ali adalah Allah. Maka dihalaunya Sayyidina Ali, halau ya Ibnu Sabah ke Madain. Itu hukum keras dulu, hukum syarak, dihalau dari luar negeri. Bila Ibnu Sabah enggak ada ya, loh sahabat-sahabatnya menjadi-jadi. Pengikut-pengikutnya. Jumpa Sayyidina Ali, engkaulah Tuhan. Wah, Ali sudah marah. Dihukum bakar semuanya mati. Jadi fahaman wahdatul wujud ditolak. Ini dalam buku Masyarakat Islam oleh Profesor Salabi. Profesor Salabi ini
Dia dari Mesir. Dia ada madrasah di sana. Profesor Salabi. Dia datang ke Indonesia dan bikin pengajiannya di sini, mengajar di sini. Itu buku yang keluar, dia tulis tentang masyarakat Islam, Profesor Salabi. Dia yang tulis ini yang berlaku zaman Sayyidina Ali. Nanti kita lihat di sini. Jadi fahaman wadatul wujud ni timbul dengan dikatakan Ibnu Arabi yang menulis. Ya? Di Indonesia fahaman wadatul wujud diikuti oleh Hamzah Fansuri, Samsudin As-Sumatrani, Abdul Samad Al-Palembini. Ya? Diikuti. Ini semua tak boleh mengikut Sayyidina Ali, tidak boleh. Ya? Hamzah Fansuri dan Syekh Siti Jenar pun sama. Lemang Abang boleh ikut sama. Kita tengoknya Syekh Lemang Abang itu Syekh Siti Jenar di Jawa dan Hamzah Fansuri atau tengku terbaik di Aceh yang juga dibunuh kerana tuduhan salah ikat iaitu kefahaman wahdatul wujud. Jadi apa itu kefahaman wahdatul wujud? Permulaan Allah. Bila dia firman kun, keseluruhan Allah menjelma menjadi ciptaan. Jadi Allah itu ciptaan. Ciptaan itu Allah. Ramai dalam satu. Satu dalam ramai. Ini yang ditulis oleh Bu Hamka. Ya. Dalam bukunya Tasawuf dari Abad ke Abad. Dan Bu Hamka juga menulis konsep wahdatul wujud ni dibawa oleh Ibnu Arabi. Kata Ibnu Arabi, Allah itu hakikat Allah. Mana semua ini penjelmaan ni. Hakikatnya Allah di sebalik. Yang kamu lihat di sebalik ni semua ni adalah Allah. Itu fahaman wahdatul wujud. Tidak ada di sana perbezaan antara wujud yang kadim yang digelari khalik Tuhan ataupun wujud yang baru yang dikatakan makhluk. Ada berbeza. Satu dalam ramai. Ramai dalam satu. Tidak ada perbezaan abid dan mahbub atau abid dan mabuk adalah satu. Ciptaan dengan Allah itu satu. Ciptaan adalah penjelmaan Allah Subhanahu wa taala. Wahdatul wujud tidak membezakan di antara manusia dengan Allah atau seluruh alam ciptaan ini dengan Allah. Jadi mau jaga dia punya kekata, mau jaga puisinya, mau jaga tulisan dia. Seperti Hamzah Fansuri, tengok dia punya ejaan dia punya abjad tu, alfabet abjad dia mau jaga. Tengok. Aku, capital A, abjad besar A, itu Tuhan. Dia sudah tulisan dia. Abjad A itu Tuhan besar A. A kecil itu ciptaan. Jadi dalam puisi dia, aku adalah aku. A besar. Aku adalah aku. A kecil. Jadi Allah itu ciptaan. Ciptaan itu Allah. Aku A besar adalah engkau A kecil. K kecil. Itu ciptaan. Aku adalah dia. Begitu juga. Aku A kecil adalah aku A besar dan sebagainya. Dia bermain di sini. Tidak berbeza ciptaan dengan Allah. Tidak berbeza. Maka diriwayatkan oleh Australia. Situ kita tengok Profesor Ahmad Shalabi. Pembandingan agama-agama yang terbesar di dunia. Profesor Shalabi, dia berkata mengikut Asyarustani, dia meriwayatkan Ibnu Sabah, seorang sahabat, mengata kepada Sayyidina Ali, engkau adalah engkau. Tengok I besar dan I kecil. Engkau adalah engkau. I besar itu Tuhan. I kecil itu Ali. Jadi Allah kata, apa maksud engkau? Engkau adalah engkau.
Maka dia berkata, engkau I kecil tu Ali adalah Tuhan. Maka Ali marah dan menghalau Ibnu Sabah ke Madain. Kalau luar negeri. Bila dia tak ada pengikutnya, jumpa Ali, engkau I kecil adalah dia di besar. Ali, apa maksud engkau? Maka dia kata, engkaulah Ali adalah Allah. Maka marahlah Ali lalu menjatuhkan hukuman bunuh ke atas mereka dengan dibakar sampai mati. Jadi fahaman wadatul wujud ditolak. Jadi dalam dunia tasawuf ada penyelewengan. Mau jaga, jangan kita ikut ni wadatul wujud. Bila wadatul wujud ditolak, maka timbul pula lagi satu fahaman yang juga penyelewengan dalam tasawuf. Itu yang dipanggil. Tapi sebelum itu kita tengok dulu ni, apa tu? Fatwa di Malaysia diharamkan, dikata wadatul wujud ni sesat. Sudah ada fatwa di Malaysia. Lepas tu timbul fahaman Nur Muhammad. Sebelum Allah menjadikan ciptaan separuh diri Allah atau separuh roh Allah menjadi separuh roh Muhammad. Allah dibagi separuh-separuh. Separuh diri Allah atau roh Allah menjadi separuh roh Muhammad. Dan kita terjadi daripada roh Muhammad atau nur Allah. Jadi nur Allah atau roh Allah atau nur Allah atau roh Allah menjadi nur Muhammad atau roh Muhammad. Dan kita terjadi daripada nur Muhammad. Ini tak ada dalil. Rasulullah pun tak pernah berkata begini. Tapi mereka reka satu hadis palsu. Rasulullah konon berkata, aku daripada Allah, orang semua daripada aku. Itu hadis palsu. Tidak benar. Rekaan. Dan kerana separuh nur Allah itu menjadi separuh nur Muhammad. Tidak berbeza Allah dengan Muhammad. Astagfirullah. Muhammad tu Allah. Allah tu Muhammad. Bisakah kalian terima ni? Tak masuk di akal ya. Itu pasal difatwakan sesat. Kita lihat. Ya. Tengok di sini. Al-Halaj. Ini Bu Angka menulis dalam bukunya Perkembangan Tasawuf dari abad. Beliaulah Al-Halaj yang mula-mula sekali menyatakan bahawasanya kejadian alam ini adalah mulanya daripada hakikatul Muhammad. Ya. Sebelum Allah berfirman pun roh atau nurnya menjadi roh atau nur Muhammad. Jadi Allah maka dibagi separuh dirinya. Separuh Allah, separuh Muhammad. Jadi mula-mula Allah saja akan terbagi dua. Dan di sini kita tengok, maka Allah berfirman kun, diarahkan kepada yang separuh Muhammad tu ya. Jadi di sini kita tengok, Allah firman kun kepada yang separuh Muhammad. Maka yang separuh Muhammad tu menjadi ciptaan. Jadi hakikat segala ciptaan adalah Nur Muhammad. Okay. Okay. Tapi Profesor Yusuf Al-Qadawi menyatakan berfatwa tak ada dalil. Ini rekaan saja, tak ada dalil. Dan Allah dalam Quran Muhammad tu didapati bingung. Macam mana separuh Allah boleh bingung? Dan katakanlah Muhammad, aku seorang manusia menjadi rasul dan dia tidak tahu pada yang gaib. Mana boleh separuh Allah? Jadi kerana dia separuh Allah dikatakan tidak berbeza Allah dan Muhammad. Muhammad tu dikenali di langit Ahmad. Bila dibuang M jadi Ahad. Bil mim tak ada M mim jadi Ahad. Jadi tak berbeza Rasulullah dan Allah. Allah tu Rasulullah, Rasulullah tu Allah. Mana bisa? Maka Bu Hamka berkata mereka sudah menaikkan martabat Muhammad seperti orang Kristian menaikkan martabat
Isa tu menjadi Tuhan. Fahaman Nur Muhammad tu menaikkan martabat Rasulullah menjadi Tuhan seperti Kristian. Itu Bu Hamka menulis, kan? Menjadi Tuhan. Malahan di Injil Barnabas kita selidik, Injilnya, Roh Rasulullah dijadikan, bukan separuh Allah, dijadikan. Dan bukan dari kita terjadi dari Roh Muhammad, tidak. Dia tengok tu. Kerana kamu atau untuk kamu ya Rasulullah, aku jadi yang lain, jadikan yang lain untuk kamu, bukan daripada kamu, kan? Supaya kamu bawa rahmat kepada mereka, dan mereka dapat rasa rahmatku, rahmatul alamin. Untukmu aku jadikan yang lain, ataupun aku menciptakan kamu. Jadi Rasulullah itu bukan separuh Allah. Jadi itu tidak benar. Dia tengok Nabi Adam dibangkitkan, dia lihat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siapakah itu? Apa yang Allah berkata kepada Nabi Adam? Itulah pesuruhku. Adakah orang lain sebelumku? Kan? Tuhan berkata, aku beritahumu bahawa kau adalah manusia pertama, Adam. Aku ciptakan, dan nama yang kau lihat itu adalah anakmu yang akan datang lama selepas kamu dan akan menjadi pesuruhku. Bukan separuh Allah. Rasulullah bukan separuh Allah. Ingat, ini fahaman wahdatul wujud, maka difatwakan di Malaysia sesat. Sesat. Jangan ikut ininya. Dan kamu mesti fahamkan, fahaman ini timbul dalam tasawuf. Tapi di fahaman yang menyeleweng ini diambil oleh tarikat. Tarikat menggunakan faham yang dimasukkan dalam tarikat. Jadi orang masuk tarikat, ya, wah Nur Muhammad, wah itu wujudnya. Ini fahaman yang sesat dalam tasawuf. Itu mesti ingat. Karena tarikat bukan ilmu. Tarikat adalah sistem. Sistem. Apa sistem dia? Sistem zikir untuk membersihkan hati. Dia tak berilmu. Tarikat tak berilmu. Itu pasal orang berpuluh tahun masuk tarikat, dia zikir. Zikir. 60,000, 70,000. Tidak diajar ilmu. Tidak berilmu. Tapi orang gelisah, ya kenapa enggak ada ilmu? Zikir saja ya. Maka dia tangkap muatnya. Fahaman Nur Muhammad. Tanpa diperiksa dulu, fahaman ni, ditangkap muat wahdatul wujud. Masuk. Dari tarikat. Ada yang wahdatul wujud. Ada yang Nur Muhammad. Kalau kalian lihat ni, jangan masuk itu tarikat. Itu sesat. Sudah ada fatwa sesat. Inilah dikatakan jalan wali-wali atau tarikat timbul pada abad ketiga dan keempat Hijriah. Jadi bila Rasulullah tak ada, sahabat-sahabat tak ada, orang mencari ketuhanan. Dan hari bila ni susah kita nak jumpa. Ya. Malahan kamu sendiri terperanjat ya berjumpa saya di Singapura. Lalu orang kata, apa yang ada di Singapura? Mana boleh ada ustaz? Saya ketawa. Ya. Singapura mana bisa ada ustaz? Ya. Orang Malaysia juga sama. Pasal rombongan dari Malaysia dengan bis turun. Tiap akhir minggu ya, hari Ahad. Hari Sabtu datang. Bis turun. Dia mau pergi mana ya? Mau pergi Singapura. Apa ya? Mau belajar agama. Loh, Singapura Ustaz. Negara moden. Peranjat mereka ya. Orang Indonesia pun peranjat juga. Di Indonesia kurang ustaznya. Ada. Tapi ini ilmu ketuhanan. Kalau mau cari ustaz syariah loh banyak. Banyak. Malaysia pun enggak kurang. Indonesia pun enggak kurang. Ini ilmu ketuhanan.
Ini ilmu, ini tarikat timbul, Rasulullah sudah enggak ada, sahabat-sahabat enggak ada lagi, timbul tarikat di abad ketiga dan keempat, maksudnya 400 tahun selepas Hijriah. Rasulullah enggak ada, sahabat-sahabat enggak ada, baru timbul ramai peminat-peminat yang nak cari ini ilmu. Dianggap, wah orang ini arif billah, dianggap orang ini arif billah, dianggap orang ini arif billah. Maka berkumpul mereka mempelajari, mau belajar ini ilmu. Dia berkumpul di sekeliling toko-toko tersebut untuk mempelajari ini ilmu. Maka dari situlah timbul tarikat. Karena guru itu, ini Bu Hamka menulis, dia bikin kajian. Karena guru itu telah mencuba beberapa tata, cara dan hafiat, zikir dan wirid, maka timbullah sistem, itu tarikat. Sistem zikir, sistem. Bu Hamka tu dia beri selidik. Bagaimana terjadi tarikat? Orang yang ingat, oh ini orang arif billah, ini orang arif billah, dia kumpul. Jadi arif billah ni, dia tak mau orang ini lari karena dia enggak ada ini ilmu. Maka dia bikin sistem zikir, wirid dan sebagainya, supaya membantu orang ini dengan zikir dan wirid, supaya Allah memberi mereka ma'rifatullah. Jadi timbullah sistem. Dari sistem ini yang dinamakan jalan wali-wali. Maka pertama kali wujudnya tarikat tasawuf dalam abad ketiga dan keempat Hijriah. Dan ini sistemnya kita tengok, mencari mursyid, dibaiatkan. Baiat itu mana janji setia. Belakang diberinya zikir, ujian, kapsir. Kalau mau faham ni lebih dalam, ikut syaran Pak Deka yang sudah lepas. Sangat jelas Pak Deka terangkan. Ya. Dan sudah sampai itu zikir semua, dah sampai beribu-ribu ya, 10.000, 70.000 zikir. Sampai tangan zikir, jadi tangan tak zikir pun dia bergoyang. Dan bila soal zikir macam lama, sampai masa mau diam. Mohon Allah turunkan hidayah. Mau hidayah turun. Bila hidayah turun, baru terbuka pintu makrifat. Maka diijazahkan. Ya, belerang turun panas. Belakang bila dia sudah menjadi sejuk, dia jadi batu hitam. Itulah zakhir. Tapi sebenar tu, kalau kita tahu itu zakhir lah, belerang. Di sebalik itu belerang. Begitu dari dalam terkeluar. Daripada belerang menjadi batu hitam. Batu hitam itu adalah penzahiran belerang. Kan? Macam kita tengok meja ini adalah penzahiran daripada kayu. Ya. Atau cawan ini adalah penzahiran daripada kaca. Botol ini penzahiran daripada plastik. Buku ini penzahiran daripada kertas. Jadi itu maksud penzahiran itu daripada dalam terkeluar. Okay? Buku itu yang di luar, di dalamnya kertas. Botol ini itu di luar, di dalamnya plastik, penzahiran kertas, penzahiran kaca. Bila katakan itu zahir itu penzahiran dalam terkeluar. Baru dia faham. Ini nanti saya terangkan apa maksudnya. Terus dia makrifat. Dia untung hidayah itu turun, dia menunggu sebulan, beberapa hari. Tapi saya memang, bapak saya, pakcik saya, 50 tahun lebih tunggu tidak turun hidayah. Bila saya dapat ni ilmu, mereka kata, wah, kami tunggu lama ya. Alhamdulillah kamu, saya umur 28 sudah ada.
ini ilmu diberi. Ya, 40 baru disuruh mengajar. Mereka, alhamdulillah, kamu umur muda udah dapat. 50 tahun lebih tunggu, 40 tahun dalam tarikat berzikir, hidayah enggak turun. Dan banyak yang terbengkalai di tepi jalan. Banyak. Kita tengok di sini, mengikut Ahmad Syarhindi, ya, sedikit yang dapat kejayaan cara ini. Cara ini lambat dan banyak terbengkalai di perjalanan. Masa saya dijemput ya ke London untuk menyampaikan ilmu ini, dan ramai yang ahli tarikat dalam London turun ya. Dan di depan saya sini mursyid dia yang lelaki, dan di sana mursyida yang perempuan. Loh, mursyidnya datang duduk ya. Wah, anak muridnya datang terus pijit kaki ya, pijit tangannya. Saya tengok ayo. Wah, pijit kaki tangan, bukan main, dihormati. Jadi saya buka ini ilmu. Dia punya murid tetua di belakang tu. Dia bangun, dia kata, bagaimana kamu bisa ya dalam berapa waktu ini, 1 jam ke 1 jam setengah, boleh makrifatkan kita. Kita tidak ukur mursyid lebih 10 tahun, nggak bisa. Jadi saya cakap, kamu nggak usah tanya saya, yang mursyid kamu ada tanya kenapa lambat ya. Saya udah habis, mursyidnya minta izin berkata seluar. Masa mursyid dia berkata, saya kagum dengan Anda. Anda berani yang buka rahsia akbar. Saya enggak mau buka rahsia akbar selagi murid-murid saya belum betul-betul suci. Itu dia cakaplah. Belakang yang sana bangun, yang perempuan, kami terimalah cara kalian, cara kamu lebih cepat daripada kami. Tapi itulah cara kami enggak bisa ubahkan. Ya. Itu jalan wali-wali. Saya jalan nabi-nabi. Jadi semasa saya membuka ilmu di Johor ya, dijemput. Maka macam beginilah. Dia sekumpulan di sana. Dia menjerit-jerit, bukalah ilmu ini. Kenapa mesti tunggu? Macam sekarang saya berhujah sejarah. Saya belum buka lagi bahawa sejarah. Bukalah, kata boleh kasih kita marifat, bukalah. Asyik jerit-jerit. Saya kata, sabarlah. Saya mau habis sejarah dulu. Jadi bila habis sejarah, kita ada break nih, minum kopi semua. Masuk lagi dijerit, bukalah, buka. Kan? Bila saya buka, ya, sini menangis di sini. Di sana lari keluar. Baru saya tahu yang nangis itu mursyid dia. Itu pengikutnya. Bila udah habis mursyid dia, 2 orang datang. Pak, Ustaz ini yang kami cari. Nangis. Dia punya hantu dah lari. Jadi saya kata, itu siapa? Itu kami punya muridnya. Oh, sudah lari. Dan kita membuka ini ilmu di Negeri Sembilan. Melaka. Saya ingat Jaya ada sini, satu muridnya. Kan mursyidnya datang jumpa saya di Kuala Lumpur, bawa semana muridnya. Pak Ustaz, saya tobat. Saya Fahaman Nur Muhammad ya. Pak Ustaz terima setobat saya. Dan murid saya semua. Saya terima. Tobat. Dan udah wafat ya. Baru wafat. Tobat. Jadi tarikat ini lambat caranya. Dan sedikit mengikut mursyid Alawi, Syekh Ahmad Alawi, ditanya adakah kesemua mereka berjaya mendapat makrifatullah. Jawapan Syekh Ahmad Alawi ini,
Tidak hanya sedikit yang dapat. Kan? Bagaimana yang semua yang tak dapat? Mereka hanya dapat zikrullah. Zikir selamatnya. Dan apa Imam Ghazali berkata? Bila ilmu ini tidak datang, dalam kita mencari ini ilmu tidak datang, maka tabiat menjadi rosak, akal menjadi kacau, badan menjadi sakit. Apabila latihan dan pendidikan nafsu ini tidak mendatangkan ma'rifatullah. Ini hakikat segala ilmu. Maka Maharaja lelalah hayalan-hayalan. Kita ingat kita sudah jadi wali. Kita ingat kita sudah boleh bikin magic. Hayalan-hayalan. Yang merosakkan sehingga akhir hayat mereka tak tercapai ilmu itu. Dan Imam Ghazali berkata, banyak orang-orang sufi iaitu tarikat yang menempuh jalan ini sentiasa dalam khayalan hingga 20 tahun. Alangkah baik mereka membelajar ilmu lain yang lebih bermanfaat daripada buang masa di sini. Ya, saya pakcik-pakcik bapa saya 50 tahun, 40 tahun sehingga satu jadi gila, kesiannya. Dia tunggu lama sangat. Jadi dia suluk sendiri. Suluk mana? Betapa dalam bilik dia kunci. Enggak diberi siapa pun masuk. Mau beri makan, taruh bawah pintu yang. Berapa bulan dia begitu ya? Dibuka pintu, dia buka, so gila. Udah gila. Sampai dia meninggal dunia pun gila. Lama menunggu, tidak turun. Menunggukan hidayah. Jalan nabi-nabi tidak perlu hidayah. Kita bukakan pintu makrifat kepada kalian. InsyaAllah kalian boleh ingat kembali. Jadi tarikat ini tolak. Pertama, praktis rabitah. Dia akan beribadah mewajahkan gurunya. Gurunya mewajahkan gurunya. Gurunya mewajahkan gurunya. Konon sampai kepada Rasulullah. Rasulullah Mi'raj berjumpa Allah. Jadi mereka beribadah seolah-olah di depan Allah. Itu mereka kata peringkat ihsan. Ihsan. Ibadahlah kamu seolah-olah kamu melihat Allah. Kalau tidak ketahuilah Allah melihat kamu. Dia rabitah tu. Dan dia salat, beginilah ya. Dia ingatkan guru dia. Bagi saya ini sudah menjadi syirik akbar. Syirik yang besar karena kamu sengaja mengadakan sesuatu gambaran. Malahan Allah dirikan salat, ingat aku. Tapi kamu sengaja menggambarkan sesuatu dalam salat kamu dan ibadah. Ini dari rabitah. Mewajahkan guru. Ini syirik akbar. Mengikut mereka kerana mereka tidak melihat Allah, maka perlulah merabitakan guru mereka dan guru mereka pula merabitakan guru mereka dan seterusnya hingga ke Rasulullah. Kerana Rasulullah melihat Allah semasa Mi'raj. Dengan itu mereka juga melihat Allah dalam ibadah mereka menerusi proses rabitah. Ini difatwakan sesat. Jadi kalau kamu dalam tarikat yang merabitahkan wajah seseorang itu, lari keluar. Itu bagi saya syirik akbar. Allah tak serupa, tidak seumpama. Kedua, imam-imam mazhab pun Syafi'i dan sebagainya menolak tarikat. Bila tarikat timbul di abad ketiga Hijriah, kita tengok sini, Imam Syafi'i, imam yang kita kalau ikut mazhab Syafi'i, ini dia imam kita. Seandainya anda seorang lelaki bertasawuf, iaitu bertarikat, berzikir di awal siang, tidak sampai waktu zuhur, kamu sudah dungu. Syafi'i, kamu jadi dungu asyik zikir. Dan kita tengok Imam Hambali berkata, Ahmad Hambali, saya tidak mempertimbangkan anda sebaik
bermajlis dengan mereka. Imam Malik, siapa yang bersyariah tanpa tasawuf adalah fasik. Siapa yang bertasawuf tanpa syariah adalah zindik. Tak mau orang masuk dalam tarikat. Ini masa dikatakan tasawuf itu kerana orang tarikat mengaku diri dia tasawuf. Mereka bukan tasawuf. Mereka adalah jalan wali-wali. Dia kata tasawuf jalan wali-wali. Saya tidak boleh terima dia tasawuf jalan wali-wali. Dia tak bertasawuf. Tarikat adalah sistem, bukan ilmu. Sistem zikir. Mengatasi 7 makam nafsu. Ilmu yang mereka tangkap muat wadatul wujud dan Nur Muhammad. Ini ilmu tasawuf yang kita tasawuf menolak. Ini penyelewengan. Itu yang mereka terima. Jadi kita Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki menolak tarikat. Dan itu ahli-ahli sufi yang awal. Ini ahli sufi awal kita dan yang terkini. Tengok Al-Sarah, ini ahli sufi awal. Terdapat pada zaman kita ramai orang yang berlagak seperti ahli sufi. Mereka bukan ahli tasawuf. Kan? Mendakwa mereka lah ahli sufi yang tulen, bersedia menjawab soalan-soalan dan sebagainya. Mereka penipu. Penipu. Dan sampah yang sia-sia kepada pertanyaan yang sama tidak bermakna dan juga bodoh. Ini Al-Sarah adalah ahli sufi yang awal. Tidak terima, Kalabadi pun tidak terima. Orang yang tidak mengetahui berlagak seperti mereka mengetahui. Tidak terima tarikat. Dan kita tengok juga Al-Qushairi pun sama. Tarikat tu ada sufi yang dikatakan mereka lah tasawuf jalan wali-wali atau tarikat. Sudah begitu mundur kan. Sehingga manusia tidak lagi memahami hakikat jalan sebenarnya. Jadi, sufi yang awal pun tolak tarikat. Al-Hujri pun tolak tarikat. Ya. Ini sufi yang lama. Imam Ghazali juga tolak tarikat. Ya. Tadi saya dah baca tentang dia. Dan Said Sabiq, ini yang ahli sufi yang yang baru. Ya. Dia pun menulis dalam tasawuf masuklah kaum Dajjal. Ini tarikat. Ya. Kaum pencipta khurafat dan khayalan serta kaum penganggur sehingga ketausupan itu lalu digunakan sebagai lapangan kedajalannya bidang perkembangan khurafat serta sebagai mata pencarian hidupnya. Said Sabiq pun tidak terima dalam buku dia unsur-unsur kekuatan dalam Islam. Jadi kalian mesti ingat ya, kita tasawuf, kita bukan tarikat. Tarikat lain. Tarikat tidak berilmu. Dan kita tidak perlu pada tarikat. Tarikat perlu pada kita. Pasal ilmu itu dengan kita. Tarikat tidak berilmu. Kalau dia kata dia ada wadatul wujud, itu tasawuf yang ditolak oleh kita. Nur Muhammad itu tasawuf yang ditolak oleh kita. Dan bila timbul tarikat 300 tahun selepas Hijriah, selepas Rasulullah tak ada sahabat-sahabat, mereka tidak berilmu, mereka tangkap muat. Jadi ada tarikat berfahaman Nur Muhammad, ada berfahaman wadatul wujud, ada kedua-duanya tadi. Dalam tarikat ada. Ini mereka bukan tasawuf. Tasawuf kita tak ada bayat. Kita tak ada zikir-zikir lisan kapsir, tak ada. Dan kita pemulaan awaluddin ma'rifatullah. Dan selepas itu syariah. Syariah pemulaan ialah Quran dan Sunnah.
Rasulullah beritahu, aku meninggalkan kamu dua, kamu tidak akan sesat. Quran dan As-Sunnah. Okay. Belakang Rasulullah pun berkata, kalau tidak dapat jawapan dengan Quran dan Sunnah, carilah sunnah sahabatku yang dapat petunjuk. Kita boleh katakan itulah Khalifah Ar-Rashidin, Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali, dan pada masa mereka timbul ijma' dan kias. Kita boleh ikut ijma' dan kias. Ya. Rasulullah kata, kalau tak dapat, carilah sunnah khalifahku yang mendapat petunjuk, elakkan bid'ah. Elakkan bid'ah. Jadi sifat 20 ni bid'ah. Saya bila tazkirah di Masjid Merah, kalau saya tak salah, di Tanjung Pinang. Maka lepas itu ada sekumpulan panggil saya berhujah. Saya turun. Mereka mau berhujah tentang sifat 20. Saya kata, kenapa kamu mau berhujah saya tentang sifat 20? Ini satu bid'ah. Terus mereka ini perkara baru, sifat 20. Jadi elakkan bid'ah. Kerana bid'ah itu adalah sesat. Jadi bila sahabat dah tak ada, timbul pengikut-pengikut sahabat atau tabi'in, maka mereka keluarkan macam-macam fatwa. Macam-macam fatwa keluar. Maka satu masa itu umat Islam membuat keputusan hanya boleh ikut 4 imam. Lain jangan ikut. Itulah Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki. 4 mazhab. Ikut ini. Itu kita tengok. Imam Al-Haramain telah berlaku ijma' di kalangan muhakkikin bahawa tidak dibolehkan mengikut pendapat para sahabat, tetapi wajib mengikut itu 4 mazhab. Kan? Selepas tu kita tengok wajiblah bertaklid kepada imam yang 4, itulah Imam Hanifah, Malik, Syafi'i dan Hambali. Semenjak itu semua orang mengikut Syafi'i, mengikut Hanafi, mengikut Hambali, mengikut Maliki, Salafi, Wahabi. Sudah itu dipanggil taklid. Orang mengikut pendapat-pendapat ulama. Mereka mencuaikan Quran dan Sunnah. Ya. Mengikut Imam Ibn Taymiyah. Tidak balik pada Quran dan Sunnah. Jadi menjadi mazhab-mazhab, menjadi khilafiyah. Dia cakap anjing tak boleh piara. Ini cakap boleh. Yang ini cakap babi boleh cium, tidur, peluk. Yang ini tak boleh. Yang ini tak boleh makannya, lain boleh. Maliki. Yang lain tak boleh, cium pun boleh, tidur. Yang ini hanya makan tak boleh. Kalau jadi khilafiyah. Macam-macam khilafiyah. Tak ada janggut, tak boleh jadi imam. Hanafi. Habis kita tak ada janggut. Tak boleh jadi imam. Pendek tu mana dia punya jawatan rendah. Dia mau panjang. Boleh jadi nojah. Saya habis. Nojah pun habis. Tak boleh. Begitu. Jadi khilafiyah. Kan? Jadi di Malaysia hebat sekarang. Salafi, Wahabi sama yang lain berentap. Dia tak betul, dia kafir. Sudah jadi gini. Bahasa taklid. Jadi syariah lama kerana jadi ini semua hilang. Kita tengok. Semua agama Nasara, Yahudi ada syariah. Allah dah beritahu, tiap-tiap umat kami adakan syariah. Apa terjadi syariah Yahudi hilang? Syariah Nasara pun hilang. Kerana apa? Ini Nabi Isa berkata. Kenapa syariah Yahudi, syariah Nasara hilang? Kerana alim ulama
kamu membuat fatwa-fatwa, undang-undang, dan kamu ikut, kamu tak balik pada Torah. Pasal itu aku datang untuk memperkuatkan, kembalikan kamu kepada syariah Nabi Musa. Kamu sudah ikut fatwa-fatwa alim ulama kamu. Dengan itu, Torah sudah terbengkalai. Tengok lagi. Sesungguhnya aku kata kepadamu bahawa alim ulama kamu telah membatalkan undang-undang Allah, syariah Allah dengan fatwa-fatwa. Itu yang berlaku pada kita, umat Islam. Sekiranya kesahihan Taurat, Zabur tidak dikorupsi oleh fatwa-fatwa alim ulama serta bijak pandai yang palsu, Tuhan tidak akan beri aku Injil. Kenapa aku sebut kitab Taurat dan kitab Daud? Kerana kesemua kenyataan ilahi mereka sudah korupsi. Justru pada masa ini mereka tidak mencari huraian dan firman-firman, tetapi kepada fatwa-fatwa alim ulama. Mengikut kitab Syafi'i, mengikut kitab Hanafi, mengikut Hambali, kitab tidak dirujuk pada Quran. Ini Nabi Isa berkata, dan aku bertanya kepada kamu, kenapa kamu batalkan syariah Allah dan bertaklid kepada fatwa-fatwa? Nabi tak pernah berkata, ini Nabi Isa katalah, kesemua ibadah mereka batal kerana mereka sudah membuat undang-undang Tuhan, syariat Tuhan yang diberi kepada Nabi Musa tidak terpakai kerana bertaklid kepada fatwa-fatwa alim ulama mereka. Seolah-olah Tuhan membuat kesilapan, tetapi manusia tidak. Kata syariah itu silap. Dan demi diriku berdiri di hadapan Tuhan, Nabi Isa berkata, sekiranya kitab Musa dan kitab Daud korupsi dengan fatwa-fatwa alim ulama, maka Tuhan tidak akan beri kepada aku Injil. Sesungguhnya sia-sialah mereka menyembahku kerana mereka sudah membatalkan syariah yang aku turun kepada hamba-Ku Musa dan bertaklid pada fatwa-fatwa alim ulama mereka. Mereka telah mencabuli kitab Musa, Daud, nabi-nabi serta utusan dari Tuhan dengan fatwa-fatwa alim ulama. Tengok. Kerana itu bila syariah Yahudi hilang, Zionis masuk. Bila Zionis masuk menjadi kejam, terutama pada Palestin. Sehingga dia punya rabbi ni, dia punya ahli agama yang sedikit tu tidak terima pada Zionis. Zionis sesat, mafia, tidak terima. Kerana kekosongan syariah tu timbul ini. Dan bila kekosongan syariah Nasara, Kristian, timbul ini politik seluruh dunia. Jadi huru-hara dunia ini politik. Dan syariah Islam, ini dia kan. Sesungguhnya Rasulullah berkata, kamu akan mengikut sunnah orang-orang dahulu, iaitu Yahudi dan Nasara. Sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sampai mereka masuk lubang biawak, kamu akan masuk. Jadi kita ikut fatwa-fatwa ulama-ulama, kitab Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki. Kamu Islam di sini, diajar mazhab Syafi'i. Kamu Islam di India, Hanafi. Hanafi kalau kamu dibuat umrah, minum berdiri dia marah. Minum tangan kiri, pegang tangan kanan. Hanafi selalu dimarahi, kita tengok. Dia umrah ini Hanafi. Jadi ini mazhab-mazhab.
mazhab-mazhab pandangan. Jadi kita akan ikut mereka. Mereka hilang. Maka syariah kita akan hilang. Pelan-pelan mazhab-mazhab ni syariah Islam akan hilang. Itu Rasulullah. Kamu akan ikut masuk lubang biawak, kamu akan masuk. Jadi kita akan lihat kehilangan syariat Islam. Seperti hilangnya syariat Yahudi, hilangnya syariat Nasara. Semasa ulama ini terlampau sangat, semasa Turki, maka dia tendang keluar ini ulama, dilantik Kemal Atatürk menjadi ketua Turki. Dan Turki menjadi negeri sekular sampai ini hari. Tinggi sekular. Tak boleh tahan. Ulama tak boleh bikin senjata api. Tak boleh bikin senjata api. Tak ada dalam kitab. Basikal dibakar. Tak ada dalam kitab. Basikal. Itu jam bandar. Jam waktu. Dibakar. Kerana tak ada dalam kitab. Telefon line. The wire. Bakar. Tak ada dalam kitab. Sultan kata, kamu bakar ni semua dan aku tidak ada senjata api, bagaimana kita nak mempertahankan Osmania, Empire Osmania? Tak boleh. Tak ada senjata api. Orang barat dah pakai senjata api. Kita keluar dengan pedang. Dari jauh lagi, marah Raja Salim, Sultan Salim. Kita tak boleh, mesti mau bikin senjata api. Ulama tak boleh. Maka dibunuh Sultan. Maka sudah marah. Ini kita boleh baca di Profesor Salami. Dia ceritakan. Jadi rakyat sudah marah. Ditolak semua ulama. Dilantik Kemal Atatürk menjadi ketua Turki. Turki menjadi sekular sampai sekarang. Ulama menjadi gorila. Bawah tanah, dipanggil Ikhwal Muslimin, Brotherhood Islam. Sekarang dah tak ada lah. Dan sekarang berlaku di Saudi, ulama ditangkap. Sekarang berlaku. Perempuan sekarang dah ada kebebasan sekarang. Dah ada kafeteria, ada disco, ada Saudi. Hampir 90 lebih peratus hadis ditolak oleh MBS Muhammad bin Salman. Tolak. Sudah mau jadi lain. Dan kita tengok pelarian Islam. Berbilion pelarian Islam. Di mana Allah hantar? Bukan negara Islam. Negara Barat. Negara Barat. Ya, permulaan yang pergi generasi pertama, kuat imannya. Generasi kedua sudah masuk persekolahan mereka. Generasi ketiga lagi habis. Syariat Islam akan hilang. Jadi bersyariat Yahudi hilang, masuk Zionis, bukan main kejam. Sampai sekarang dunia tak bisa buat apa-apa, ya sedih ya. Pada Palestin untuk nasib Palestin. Bila Kristian punya syariah hilang, masuk politik. Jadi huru hara sedunia ini pasal politik. Dan bila syariah Islam tak ada, itu kekosongan sudah ada. Orang akan mencari apa gantinya. Itulah timbul Sufi kita. Kitalah insya-Allah akan mengganti syariah yang akan hilang. Itu pasal dikatakan ulama warasatul anbiya, itulah ahli sufi, dan kitalah di bawah Yamas Indonesia. Pertubuhan yang insya-Allah akan hidup lebih lama daripada kita. Jadi lamanya warasatul, lamanya NU, lamanya Muhammadiyah, maka insya-Allah Yamas akan lama di bawah pengetua kita
Pak Agus dan Ibu Tuti insyaAllah akan bertahan. Dan di hari muka, bila orang mencari Islam, mereka balik pada Sufi. Bila kata Sufi, orang akan ingat Yamas. Yamas Sufi, Sufi itu Yamas. Satu dunia. Dan kita lihat ni, Yamas Yayasan Ma'rifatullah sedunia yang sekarang tengah diuruskan. Saya berhenti di sini dan akan sambung insyaAllah dalam bahagian kedua ni. Selepas kita lihat sekejap, saya akan buka pintu Ma'rifatullah pada kalian insyaAllah. Jadi balik kepada Pak Dika. Ya. Terima kasih Pak Ustaz.